Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-akramin wa azwajihi tahirati ummahatil mu'minin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka as-sidqa fil qaul wal ikhlasa fil amal. Allahumma amin. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kurniakan kita taufik, Allah Taala kurniakan kita pertolongannya, perkenannya dapat kita bersama-sama pada malam ini dalam slot yang pertama, episod yang pertama, satu tajuk yang ramai orang tertanya-tanya maknanya, Gahwah with Habib. Dan alhamdulillah kita bersama-sama pada malam ini di Facebook Ikatan Ilmuwan Ahli Sunnah wal Jamaah Islami. Dan bersama-sama kita seperti mana dijanjikan, kita ada Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid dan juga Al-Fadhil Al-Habib Ustaz Said Syahrizan bin Agil. Apa khabar kepada kedua-duanya? Alhamdulillah, fi khair wa afiyah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallahu fiikum. Barakallah. Jadi sahabat-sahabat yang berada di Facebook boleh komen kalau suara clear ataupun tidak. Boleh tulis sekali daripada mana, supaya kita tahu kata clear dari mana dan sebagainya, insya-Allah. Okey, sedar tak sedar kan, lagi 2 malam saja lagi kita akan bertemu bulan Ramadan, insya-Allah. Lagi tak sampai 48 jam lah, 48 jam tolak 3, 45 jam, insya-Allah. Mudah-mudahan. Okey, kita pergi pada tajuk kita dulu. Tajuk kita ni Ustaz Syahrizan Habib, kita tajuk kita Gahwah with Habib. Ada orang kata Gahwah ni menatang apa pula ni? Dia kata ini program apa sebenarnya ni, Gahwah ni. Ada yang faham, alhamdulillah. Dan sebenarnya kalau siapa yang faham dan siapa yang tak faham pun dia dah boleh ambil hint sikit, sebab depan Habib dah ada satu jak tu. itu syai ke Gahwah tu, Habib? Dan kita akan berbicara dulu tentang Gahwah itu dulu, insya-Allah. Kenapa Gahwah, kenapa bukan, kalau orang belajar bahasa Arab dia akan kata Qahwah kan, dia kata huruf Qa, huruf Ga ni ada dalam bahasa Arab sebenarnya. Ustaz Said Syahrizan antara ilmuwan bahasa Arab ya. Jadi kan beliau merupakan salah satu ilmuwan dalam bahasa Arab, dan Habib Ali juga ada budaya mengopi. Istilahnya sebenarnya sebenarnya istilah Gahwah ni orang Melayu panggil mengopi. Dan insya-Allah malam ni kita akan bersama-sama mengopi dan berbicara insya-Allah perkara-perkara yang memberi manfaat untuk kita. Saya Syahrizan minum kopi apa tu? Saya minum kopi O je. Kopi O. Bukan dalgona Dalgona. Belum jumpa lagi, nak try juga satu hari nanti, insya-Allah ada rezeki. Habib Ali dah dapat dalgona kopi? Belum, ana ada kopi syarikh, kopi pakai halia. Kopi pakai, masya-Allah. Sedap. Rasa macam nak tukar dengan kopi anak ni. Boleh. Kita sekarang ni kopi pun cari jauh-jauh je kan, sambil-sambil tengok-tengok je orang minum kopi. Okey, kopi juga dikaitkan dengan amalan para ulama salafus salih kan. Kita biasa tengok amalan para salafus salih, bahkan dalam kitab Tathbitul Fuad contohnya ada disebutkan tentang Al-Imamul Haddad ada cara-cara yang tertentu minum kopi. Maksudnya minum kopi tu pun ada dia punya zikir dia, ada dia punya amalan dia. Maknanya itu adalah amalan dia juga dalam minum kopi tu. Sebablah boleh diriwayatkan apa yang beliau bacakan apabila beliau mengopi. Maknanya minum kopi pun boleh jadi satu ibadah. Minum kopi pun boleh jadi satu ibadah. Jadi apa kata mula-mula ni, malam ni kita silakan dulu Habib Ali dulu untuk memulakan kita punya kalam pada malam ni dengan berbicara tentang kopi dulu. Bukan nak jual kopi Habib ya. Kita bukan nak jual kopi, dan kita juga tak jamu kopi pada audien kita, tapi kita nak supaya biarlah kopi kita tu adalah mengopi dalam keadaan beribadah, insya-Allah.
Tafadhal, falyatafadhal mashkura. Ya, khair. Bismillah. Sebelum apa itu saya mula bercakap karena ini gahwa bersama Habib, jadi saya kena minum kopi dulu. Alhamdulillah. Tafadhal. Promosi dengan kita punya tajuk. Kopi Habib ada halia ya? Ada halia dengan ada dia punya rempah-rempahnya juga. Ini kopi atau kopi syarikh atau gahwa syarikh biasanya di Hadramaut menjadi minuman dalam majlis. Dia ada kopi khas yang warnanya tidak hitam pekat, tapi lebih kepada antara hijau dan juga menuju ke hitam. Dan rasanya lebih dirasa rasa kopinya dan kurang manisnya. Mungkin untuk jaga kesehatan supaya kurang manis supaya terselamat daripada penyakit yang lain ini. Mungkin kencing manis. Ya, marhaba. Said Abdul Qadir, ahlan wa sahlan. Syed Syahrizan, Ustaz ini ahlan wa sahlan bikum. Sebelumnya ingin mengucapkan kepada semua dan juga kepada semua musyahidin, penonton di mana saja berada, semoga Allah berkati kita di penghujung bulan Sya'ban ini dan disampaikan ke bulan Ramadan insyaallah. Amin. Ya rabbal alamin. Di berbicara tentang kopi, saya tidak akan menyentuh dari segi aspek bahasa karena di hadapan saya ada pakar ahli bahasa Arab, sama-sama belajar dengan saya di Mesir dulu di Al-Azhar, Syed Syahrizan, rajin, Masya Allah, luar biasa. Sama-sama belajar dulu masa di mana di Mesir. Alhamdulillah selalu jumpa dengan beliau. Jadi biar aspek bahasanya dibahas oleh Syed Syahrizan. Hanya yang ingin kopi ini ya, Syed Abdul Qadir dan Syed Syahrizan dengan Ustaz ini, dia ada sejarah tersendiri. Dia kalau kita tengok ada beberapa tulisan yang ditulis oleh ulama tentang sejarahnya kopi. Jadi kopi ini ada sejarahnya. Ada satu kitab namanya An-Nubdhah As-Saniyah fil Qahwah Al-Bunniyah. Ini kitab membicarakan tentang sirah dzatiyah pada kopi. Ini biografinya kopi. Masya Allah. Ya. Dikatakan kalau kopi ini asalnya orang yang menemukan pertama dan menyebarkan itu ada 3 orang. 3 orang yang kesemuanya berada di abad yang lebih kurang abad yang ke-7 atau ke-8 Hijriah. Di antaranya adalah salah seorang daripada mereka adalah Imam Abu Bakar bin Abdullah Al-Adrus Al-Adani. Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah, dia salah seorang yang menyebarkan atau menggunakan kopi untuk dalam majelis-majelisnya. Dulunya kopi ini orang yang pertama membawa daripada mana? Daripada Habasyah. Namanya siapa itu? Ali bin Umar Asy-Syadzili. Dia ada seorang ahli sufi namanya Syekh Ali bin Umar Asy-Syadzili. Dia bukan Abul Hasan Asy-Syadzili ya, bukan Abul Hasan Asy-Syadzili yang di mana? Di Mesir. Di Mesir. Nah, ini dia Ali bin Umar Asy-Syadzili. Dia berasal daripada Yaman, tinggal di kawasan namanya Mukha. Mukha ini ada nama nama kampung. Bukan, dia nama pelabuhan. Pelabuhan. Ya. Di kawasan tidak jauh dengan Taiz. Saya rasa mungkin Moka itu diambil daripada Mukha itu. Allah, mungkin saya rasa begitulah. Sebab itu pelabuhan menjadi laluan penting di dalam mengekspor kopi pada satu ketika dahulu. Mungkin karena dikenali ekspor kopi itu daripada Mukha, maka jadilah nama Moka itu mungkin sebutannya. Wallahu a'lam. Adakah betul atau tidak? Tapi nampak mirip antara Mukha dengan Moka. Dia Syekh Ali bin Umar ini asalnya daripada Mukha. Dia yang pernah pergi ke Ethiopia atau ke Habasyah yang menjumpai kopi di situ.
Ketika kopi itu dirasa dan memberikan satu nasyat kepada tubuh badan, maka dibawa bibit kopi itu ke Yaman. Masa di Yaman ditanam dan tumbuh dengan mudahnya di Yaman, maka dikenal khususnya di kalangan ahli tasawuf, mereka para arifin yang mereka memerlukan energi dan tenaga untuk beribadah, maka dijadikan kopi itu wasilah untuk menambahkan energi di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada Syekh Ali bin Umar Asy-Syadzili pindah kepada salah seorang lagi namanya Al-Makki. Siapa itu Al-Makki? Yang dibawa akhirnya pergi ke Mekah juga. Kemudian Al-Imam Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus Al-Adani. Ini yang mula terkenalnya kopi di kalangan habaib. Orang yang banyak menyebarkan atau banyak yang promote lah adalah Imam Abu Bakar bin Abdullah Al-Adani. Oleh karena kopi ini ya punya khasiat memberikan energi tambahan kepada tubuh badan, maka dijadikan kopi ini wasilah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dikenali kopi ini sebagai syarabul qaum atau syarabus salihin, disebabkan oleh karena kopi ini menjadi tambahan energi. Sehingga mereka di dalam ibadah-ibadahnya mereka ketika berzikir, ketika berwirid, ketika bertafakkur, ketika berqiyamul lail atau dalam majlis, kalau kopi sedang diedarkan, majlis itu akan terhenti sesaat untuk baca Fatihah khusus sahibul qahwah. Masyaallah. Ada coffee break. Akan dibuka Al-Fadhil sahibul qahwah. Nanti maksudnya mengucapkan terima kasih kepada yang menemukan, karena dengan sebab penemuan itu ahli ibadah bertambah dalam ibadahnya. Dan sampai kepada satu peringkat karena kopi ini menjadi masyhur di kalangan orang-orang saleh, orang-orang Kristen pernah mengharamkan kopi karena dianggap ini minuman orang-orang Muslim untuk ibadah. Allah. Ya, sampai kepada peringkat demikian. Walaupun pada akhirnya fatwa itu tidak dipakai karena orang setelah kopi itu tersebar di Eropa dan di mana-mana, semua orang minum kopi dan kafe itu di mana-mana ada. Iya. Akhirnya fatwa itu ditarik balik oleh gereja satu ketika dahulu karena orang-orang pada akhirnya suka kepada kopi. So, lebih kurang ini sejarah kopi daripada jadi, mana dan bagaimana dia menjadi minat minuman orang-orang saleh. Jadi pada jadi orang saleh yang minum untuk menguatkan mereka supaya beribadah. Persis. Tapi hari ini yang minum kopi macam-macam niatnya. Dan ada yang minum kopi untuk tengok TV, ada yang minum kopi untuk main game, minum kopi macam-macam. Jadi alhasab niyah lah kan, dasarkan kepada niat kita masing-masing. Dan mungkin maknanya kita boleh tambahkan niat bila kita minum kopi ni adalah untuk mengikuti orang soleh. Mengikuti orang soleh. Maknanya kita dah dengar tadi orang-orang soleh, para awliya, para arifin, wali-wali Allah Ta'ala ni, orang soleh ni, diorang ni semua memang banyaknya yang minum kopi. Jadi bila kita minum kopi pada malam macam ni pun kita niatkan mudah-mudahan kita dapat pahala mengikuti orang yang soleh. Mudah-mudahan begitu. Saya Carizan tadi Ali sebut sikit. Mungkin nak tambah lagi lah, sama ada berkaitan kopi ataupun yang tadi tu istilah gahwah tu. Gahwah ni orang Mesir cakap apa Ustaz? Orang Mesir sebut ahwah. Ya. Orang Mesir sebut ahwah. Itu dia sebut ni zikrayat zikrayat halwa, zikrayat ni kenangan manis. Kenangan manis. Jadi antara yang pertama sekali pengalaman Habib kita kalau kopi ini menjadi amalan orang soleh ketika ada majlis bacaan maulid, bacaan qasidah burdah. Masa tahun pertama saya sampai dekat Mesir tahun lebih kurang dalam 96 ataupun 97. Orang pertama sekali yang bawa saya ke Sahar Husainiyah iaitu guru kami, guru Habib Ali juga, Al-Habib Ahmad Al-Kaf. Jadi di situ bila hari Isnin ataupun hari Khamis ada bacaan burdah ataupun Dia'ul Lami', break tu nanti akan minum kopi seperti mana yang Habib ceritakan. Di Sahar yang mainnya iaitu
terletak di sebelahan dekat Masjid Al-Husin. Tak jauh juga daripada Masjid Al-Azhar. Itu kenangan itulah. Jadi satu benda yang nak tambah juga tadi Habib Ali kata kami sama-sama yang belajar dekat Al-Azhar, cuma ada satu saya nak tambah lagi, Habib Ali dekat sana guru kepada saya. Pagi kami sama-sama kat kuliah, satu sama di Kuliah Usuluddin. Tapi bila petangnya kami dengan beberapa sahabat akan singgah di Saha Yamaniyah. Di situlah kami bertalaki dengan para habaib. Antara guru-guru kami itu Habib Ali bertalaki beberapa kitab fiqh, Tazkirah Al-Hadramiyah karangan Habib Muhammad bin Habib. Itu juga saya juga seperti alhamdulillah banyak menuntut ilmu faraid dengan Habib Ali, iaitu kitab Takmilatu Zubadil Hadith, itu karangan Habib Muhammad bin Hafiz juga, alhamdulillah. Jadi saya dengan Habib Ali ni bukan kawan, tetapi bagaikan anak murid dengan guru, sama-sama belajar. Dari segi itu alhamdulillah masih lagi dapat berdampingan dengan para habaib Habib Ali walaupun di Malaysia, maksudnya tidak terputus hubungan, dan alhamdulillah istafadna minkum kathiran, alhamdulillah. InsyaAllah cerita kopi ni Habib boleh tahulah. Kalau nak cerita buat kopi, Ustaz Syed Qadir lagi tahulah, lagi dia. Alhamdulillah. Jadi kita cukup kok kita cerita pasal kopi. Kita pergi ke lebih mungkin tadi tu menyegarkan minda kita dengan maklumat, sebenarnya maklumat yang mudah-mudahan berfaedah sebenarnya untuk kita. Tu bukan sembang kosong sebenarnya tu, kan? Ada sisi yang mudah-mudahan kita dapat manfaat daripadanya. Seperti mana yang kita sebutkan tadi, kita ada berapa jam saja lagi nak bertemu bulan Ramadan, insya-Allah. 48 jam tolak 3 tadi saya sebut, 45 ataupun dah jadi 44 jam lagi kita nak bertemu dengan bulan Ramadan, insya-Allah. 44 jam 50 minit nak berjumpa bulan Ramadan ni, dia memang satu saat ataupun satu masa yang sangat-sangat pendek untuk kita bersiap. Ni kira kalau orang bersiap sekarang ni memang betul-betul last minute, istilahnya kau-kaunya last minute. Tinggal lagi 44 jam lagi baru nak bersiap. Kalau pengantin tu lagi 44 jam baru nak tahu dia nak kahwin, memang kelang kabut lah tu namanya. Jadi sekarang ni kita nak jumpa Ramadan lagi 44 jam, insya-Allah, 44 jam dan beberapa minit. Sekarang ni tentu sekali kita melihat kepada Ramadan kali ini, biarlah kita dapat yang lebih baik daripada yang sebelum-sebelumnya, dan itulah tiap-tiap tahun pun itulah kita punya azam. Tapi setiap tahun juga ceritanya sama juga. Kan habis di Ramadan, kan ada lagi masa-masa yang sebenarnya kita boleh manfaatkan, yang kita tak gunakan betul-betul. Jadi mungkin pada malam ni mungkin kita kata kita boleh meletakkan beberapa point daripada Ramadan kita kali ni, bagaimana untuk kita dapatkan Ramadan yang lebih baik daripada tahun lepas. Mungkin ada sunnah-sunnah, ada satu yang dipanggil sebagai sunan al-mahjurah, kan? Sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Kalau sunnah membaca Al-Quran mungkin ramai yang tahu, sunnah tarawih mungkin ramai yang tahu, dan yang paling semua orang sepakat sunnah berbuka puasa awal. Yang itu tak ada khilaf pada ini. Tak sabar menanti. Itu sunnah yang paling disepakati oleh semua. Kan? Memang semua orang buat sunnah tu, alhamdulillah. Tapi rupa-rupanya di sana ada lagi perkara-perkara yang mungkin sunnah yang kita boleh tambah lagi, kita boleh upgrade lagi daripada tahun-tahun yang lalu. Mungkin Habib boleh ceritakan sedikit tentang Ramadan kita kali ini, insya-Allah. Mungkin kita santai-santai saja, nak dapat yang lebih lengkap lagi perlu pergi ke Facebook Habib Ali Dar Media, kan? Facebook Dar Media. Ada pengajian dan ada dibentangkan satu persatu, itu yang lebih komprehensif lagi, lengkap lagi. Begitu juga Facebook Ustaz Syed Syarizan. Bagaimana Facebooknya Ustaz? Syed Syarizan FB personal dengan dengan FB page. Dua-dua start nama penuh lah. Syed Syarizan. Dua-dua. Syed Syarizan saja ke Syed Syarizan bin Agil ke? Ustaz Syed Syarizan. Ustaz Syed Syarizan. Okey, Ustaz Syed Syarizan. Cari Ustaz Syed Syarizan, pun ada pengajian-pengajian di situ yang lebih lengkap, lebih komplit lah. Maksudnya pengajian-pengajian berkaitan dengan hukum hakam
puasa dan sebagainya. Tapi malam ni mungkin kita ambil sedikit ringkasan daripada apa yang kita sebutkan, supaya pasal malam ni sangat ramai yang menonton kita, Habib. Ada ribuan yang sedang menonton. Bahkan ada yang kata line pun jadi agak sedikit, ada setengah-setengah tu line tu agak slow sikit sebab mungkin terlalu ramai yang menonton sekaligus pada malam ni. Alhamdulillah. Jadi sedikit sentuhan daripada Habib, silakan. Fadhal. Ya, bismillah. Mungkin yang perlu menjadi ingatan kepada kita semua, persiapan untuk kita menghadapi bulan Ramadan ini, ada persiapan yang paling utama dan paling penting, yaitu daripada aspek pengetahuan kita tentang hikmatut tashri' fi shaum, yakni hikmah syariat puasa itu sendiri, ya. Dan kalau ada satu riwayat yang disandarkan kepada Sayyidina Salman Al-Farisi, Al-Imam Al-Baihaqi juga meriwayatkan tentang hadis ini, khutbah yang pernah disampaikan oleh Nabi, dan khutbah ini mengandungi tasji', yakni anjuran dan rangsangan supaya orang itu bersiap sedia menghadapi bulan Ramadan, dan tidak dibiarkan bulan Ramadan sampai kepada kita tanpa ada persiapan. Dalam khutbahnya katanya, beliau bersabda, qad adhallakum syahrun azim, akan datang kepada kamu bulan yang agung. Yani ini bersifat pengetahuan supaya seseorang itu ketika berhadapan dengan bulan Ramadan tidak melihat bulan Ramadan sama dengan bulan-bulan yang lain, sehingga dinisbahkan oleh Nabi sebagai bulan yang agung, supaya kita memanfaatkan semaksimum mungkin peluang yang ada diberikan oleh Allah di bulan Ramadan al-Mubarak. Khutbah itu memberikan kepada kita penjelasan tentang falsafah Ramadan, agar supaya kita mengetahui Ramadan bukan hanya sekadar ibadah ritual tahunan yang kita lakukan, tetapi ianya adalah merupakan satu tarbiyah, mumarasah, latihan, bagaimana seseorang itu menghadapi bulan Ramadan, melatih dirinya untuk bersabar, melatih dirinya untuk mensucikan hati dan jiwa, melatih dirinya menjaga anggota badannya, sebagai persiapan 11 bulan yang akan dihadapi selepas bulan Ramadan al-Mubarak. Yang menarik pada khutbah itu, di penghujung baginda Rasulullah SAW tadi disentuh oleh Al-Habib Sayyid Abdul Qadir berkenaan dengan Sunan Al-Mahjura. Di penghujung khutbah itu Nabi bersabda, fastakthiru fihi man arba' khisal. Perbanyaklah di bulan Ramadan itu dengan 4 perkara. Khaslatan turduna bihi marabbakum. 2 perkara kamu membuat Tuhanmu ridha kepada kamu. Wa khaslatan la ghina ankum anhuma. Yang 2 lagi kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya. Adapun 2 perkara yang menyebabkan Allah ridha kepada kamu adalah asy-syahadah wal istighfar. Adapun 2 perkara yang kamu tak boleh lepas daripada salah satu daripada keduanya adalah memohon kepada Allah syurga dan berlindung kepada Allah daripada api neraka. Itu yang menjadi amalan biasanya setiap bulan Ramadan, banyak diulangi, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Mungkin ini salah satu daripada sunnah mahjurah yang perlu untuk dihidupkan oleh kita setiap hari untuk mengulang-ulang zikir tersebut, sebagaimana ada dalam kitab Mukasyafatul Qulub diuraikan oleh Imam Al-Ghazali. Perkara yang kedua adalah setiap kali kita akan melakukan salat tarawih di waktu malam, kebiasaannya bila mana kita selesai daripada makan, badan ini akan mula lesu atau mula lebih-lebih lagi kalau makanan itu dimakan banyak, jadi orang bilang barang siapa yang makannya banyak maka badannya akan menjadi lesu atau lemah. Untuk kita dapat menambahkan semangat di dalam melakukan salat tarawih yang menjadi keutamaan di bulan Ramadan, adalah kita digalakkan untuk mandi
setiap kali ingin melakukan sholat tarawih. Saya rasa ini bahagian penting atau yang yang mungkin perlu untuk menjadi pegangan kepada kita supaya kita beribadah itu dalam keadaan bersemangat. Beza orang beribadah dalam keadaan bersemangat dengan orang beribadah dalam keadaan terpaksa atau lesu. Asbab yang membawa kita untuk semangat dalam beribadah kita perlu ambil. Oleh sebab itu, kurangkan di dalam berbuka puasa, tidak terlalu kenyang, dan tambahkan lagi energi untuk kita mandi sebelum melakukan sholat tarawih di waktu malam supaya ibadah yang kita lakukan itu dengan cergas. Ada yang kata kalau mandi lepas makan perut boncit, dia kata. jadi biasa saya jawab gini, kata, abang kalau tak mandi lepas makan pun perut dah boncit dah. jadi perut tu boncit bukan sebab mandinya, tapi sebab makan yang banyak. Ya, betul. Jadi waktu berbuka puasa tadi dah disertakan sekali, maknanya buka jangan makan terlalu banyak, kemudiannya mandi. Jadi akan dapat kesegaran untuk kita beribadah pada waktu malam, insya-Allah. Jadi apa namanya ni, Ustaz Syarizan, ada baru-baru ni ada orang viral kan, kata tidur orang yang berpuasa adalah ibadah tu, katanya tak betul. Katanya kalau betul nanti orang asyik tidur aja. Macam mana pandangan Ustaz Syarizan, pandangan hadis sebenarnya macam mana? Ustaz Syarizan juga ada mengetuai Tirmizi Center banyak khidmatnya kepada hadis-hadis Nabi SAW. Tirmizi Center juga boleh ada Facebooknya juga kan, ada page-nya juga, boleh dilayari juga. Jadi macam mana tu? Ke memang kita tak boleh tidur ke macam mana tu? Fadhal. Jadi sebenarnya jawapan ni Al-Habib Ali lebih layak untuk jawab. Astaghfirullahaladzim. Yang martabat keduanya Ustaz Syed Abdul Qadir sendiri yang layak. Ana ni cuma memenuhi ruang saja. Jadi hadis tu, saya ada satu kitab yang pernah saya baca yang dikongsikan oleh sahabat saya, almarhum Ustaz Adlan Abdul Aziz. Dia memang minat dan bina hadis. Dia bagi saya satu buku, di foto state kan. Buku tu sebut Khuturatu Musawatil Hadithil Ad-Da'if bil Mawdu'. Dia kata bahaya menyamakan hadis dhaif ini dengan hadis mawdu'. Antara dia kata hadis mawdu' ini bukan hadis Nabi, itu pembohongan ke atas Nabi SAW. Tapi hadis dhaif tidak. Possibility ataupun kebarangkalian daripada Nabi itu ada. 50-50 kata orang. Itu maksudnya tak boleh kita katakan dia mawdu'. Dan disebutkan oleh Imam Nawawi dalam muqaddimah Arba'in Nawawiyah, ittifaqul ulama, iaitu ulama sebelum ataupun sezaman dan sebelum Imam Nawawi mengatakan boleh beramal hadis dhaif untuk berkaitan dengan fadilatul amal. Jadi saya tertarik ada satu tulisan yang ditulis oleh Dr. Hafiz Soroni, iaitu ulama ataupun ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, juga bidang kepakaran dalam bidang hadis. Dia kata hadis ni kalau kita lihat dari penilaian ulama-ulama hadis, dia sekadar dhaif sahaja, tidak sampai kepada mawdu'. Dan dhaif bukan dhaif jiddan, bukan munkar, dhaif yang ringan yang boleh beramal. Dan ada mengatakan hadis ni tidak boleh beramal, dia kata dhaif. Seolah-olah dia kata hadis ni sama macam hadis palsu. Ini satu kejanggalan ilmu yang tak sepatutnya berlaku. Dan ulama kata hadis dhaif boleh beramal berkaitan dengan fadhil amal. Jadi maknanya ada yang menolak hadis ni, dia kata habis tu kalau waktu siang Ramadan tu kerjanya tidur lah, tak payah baca Al-Quran. Pasal apa? Dia fikirkan tidur tu beribadat, sampai nanti ada masyarakat dia tinggalkan bacaan Al-Quran, dia tinggalkan zikir dan seumpamanya. Jadi ulama-ulama walaupun hadis ini dhaif, tetapi masih lagi ada pentakwilan dan yang disyarahkan oleh para ulama. Saya ingat lagi antaranya guru-guru kami pernah mensyarahkan, dia kata hadis ini bermaksud tidurnya orang naumus shaimi ibadah. Tidurnya orang berpuasa ini adalah ibadah. Maksudnya apabila dia sudah penat beribadah, katakanlah seorang hamba Allah ini baca Al-Quran selama 2 jam, 3 jam. Jadi penat, sebagai manusia ada rasa penat. Jadi rehatnya daripada membaca Al-Quran sejenak, mungkin setengah jam. Rehatnya itu dinamakan sebagai ibadah. Sebab apa? Untuk mengambil energi. Apatah lagi kalau rehat untuk mengambil tenaga, tambah lagi minum kahwah. Jadi untuk menambah, itu antara pentakwilan. Jadi dan ada pentakwilan yang dibawakan oleh para ulama sama sekali tidak pernah dinyatakan oleh para ulama seperti mana salah faham yang telah dinyatakan.
bukan bermakna suruh tinggalkan ibadah, bukan tinggalkan Al-Quran, tetapi beribadah dalam keadaan tidur untuk berehat, sementara menunggu mengambil energi untuk kita beribadah, untuk mengabdikan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah sedikit yang dapat saya katakan. Maksudnya tak ada pernah ya Ustaz Syed Qadir dengan Habib Ali ada pernah jumpa saya, dia kata kenapa kita nak beramal dengan hadis dhaif sedangkan Imam Bukhari dan Imam Muslim sendiri menolak hadis dhaif. Adakah kamu ni sure? Are you sure? Saya kata Imam Bukhari tolak hadis dhaif, Imam Muslim tolak hadis dhaif. Saya yakin, dia kata. Mana source kamu dapat? Saya kata saya ada sumber premier yang mana kalau kita buka dalam kitab Adabul Mufrad, kalau kita buka kitab At-Tarikh Al-Kabir kedua-duanya karangan Al-Imam Al-Bukhari, ada diselitkan hadis dhaif. Yang ulama kata hadis ini memang sepakat dhaif, tapi Imam Bukhari masukkan dalam beberapa kitab selain daripada Sahih Bukhari. So, Imam Bukhari juga beramal dengan hadis dhaif. Dan begitu juga kalau pengajian saya dulu dengan beberapa guru kami iaitu Muqaddimah Sahih Muslim, dan ada beberapa hadis yang Imam Muslim yang mana syarat dia tidak seketat Sahih Muslim. Di dalam Muqaddimah ni ada 1-2 hadis yang Imam Muslim memasukkan hadis dhaif. Jadi dakwaan yang mengatakan Imam Bukhari, Imam Muslim, Amirul Mukminin fil hadis tidak mengamal hadis dhaif adalah satu pembohongan yang nyata secara akademik, secara ilmiah. Ya, itu wallahu a'lam. Ya, mungkin Maknanya bolehlah tidur tu tak ada masalah. Tapi kena caralah. Jangan main tidur. Kena cara. dalam kitab Lataiful Ma'arif kan, Imam Al-Hafiz Ibn Rajab ada sebutkan secara faham yang mudah kepada hadis ni. Beliau kata kalau seorang tu dia niat makan minum dia waktu buka puasa tu betul-betul dengan niat untuk kuatkan badan dia supaya dia boleh berqiyam, supaya dia boleh berpuasa esok hari dengan kuat, maka dia dapat pahala dengan sebab makan tu. Macam tu jugalah dengan orang yang niat tidur supaya dia dapat kuat pula untuk beramal, maka tidur dia tu adalah ibadah. Maknanya kembali kepada niat tadi juga. Macam tadi kita minum kopi, kita mengopi malam ni, qahwah kita tu pun atas niat juga. Kalau niat kita adalah untuk menguatkan diri untuk ibadah, maka minum itu pun jadi ibadah. Sama jugalah dengan tidur dan sebagainya. Ini ruang lingkup pemahaman Ahlussunnah wal Jamaah. Ibadah ni adalah satu perkara yang sangat luas. Dan dari kita bangun tidur sampai kita tidur balik, bahkan tidur itu sendiri pun boleh jadi ibadah. Bahkan ada disebutkan Hafsah binti Sirin disebutkan bahawasanya dia kata alangkah untungnya ibadah sedang aku tidur di atas tilamku. Jadi maknanya satu perkara beramal yang dengan hadis tu lah. Ya, beramal dengan hadis tu lah, masya-Allah. Masya-Allah. Ada dalam apa? Kita pun dalam penjelasan tentang tidur yang menarik pada tidur ini, Allah pun berikan penjelasan dalam pelbagai cara sampai disediakan waktunya oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk tidur dan dibahagikan oleh Allah bila sepatutnya manusia itu tidur. Jadi kalau tak ada makna pada tidur ni, tak adalah sampai Allah nak jelaskan sampai dijadikan sebagai salah satu tanda kebesaran Allah. Kalau min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wabtighaukum min fadlih. So ada tidur di waktu malam, ada tidur di waktu siang, atau qailulah yang dinamakan. Hanya objektif daripada qailulah ini adalah untuk bangun malam, seperti mana tadi Sayyid Abdul Qadir katakan. Kata Imam Al-Ghazali, orang yang tidur qailulah tak bangun malam umpama orang bersahur tak berpuasa. Insya-Allah. Dia bangun sahur makan satu pinggan nasi. Tapi bila tanya nak puasa ke, tak nak. Jadi agak pelik gitu, pukul 5 pagi makan nasi kan. Ya. Tapi begitu juga lah orang yang tidur waktu siang tapi tak nak beribadah pada waktu malam. Dan salah satu daripada apa yang disebutkan tentang hadis ni juga adalah berkaitan dengan puasa pada bulan Ramadan ini. Bila kita berpuasa, puasa ni sebagai ulama mensyarahkan hadis ni dengan cara apa sahaja yang dilakukan oleh orang yang berpuasa itu adalah ibadah. Kecuali kalau dia mengumpat. Maksudnya di situ tu mungkin perkara-perkara yang disebutkan dalam hadis yang lain tentang perkara-perkara yang membatalkan pahala puasa. Mengumpatnya ataupun mengadu domba,
ataupun menipu, bersumpah palsu, melihat dengan syahwat dan sebagainya. Jadi mungkin juga kita boleh bincangkan pada malam ni, mungkin dah ujung-ujung ni, dah dekat sekarang ni dah jam 10.45 kan. Berkaitan dengan suasana pada hari ini. Hari ini sekarang ni kita berada dalam istilahnya PKP. Duduk di rumah. Jadi bila duduk di rumah ni, satu kelebihan yang ada, ramai orang yang mempunyai masa untuk bersama dengan gadget. Pegang handphone tu sentiasa di tangan, siang dan malam. Jadi akhirnya apa yang dipanggil sebagai budaya menegur orang lain secara tidak beradab, mengumpat sana sini, mengutuk orang sana sini. Sebabnya begini, sebab kalau kita berhadapan direct kan, kita bercakap direct ni, orang di sebelah Nusantara ni dia masih lagi ada adab sopannya. Dia bila bercakap tu masih lagi kata apa, berlapik. Dia cover juga, dia tak nak cakap direct. Tapi bila dengan gadget ni hilang rasa malu. Hilang rasa malu, maka mulalah ditulis dengan pelbagai cara ayat-ayat yang tak elok, tak sopan kan, bahkan dikutuknya pula para ulama. Kadang-kadang kita tengok dikutuknya memang, ya Allah, kita baca tu memang tak sanggup nak baca. Lebih baik tak payah baca. Begitu sekali. Jadi ini nak jumpa dengan Ramadan. Tadi kita sebutkan tidur orang yang berpuasa tu pun boleh jadi ibadah. Tetapi bangunnya orang yang berpuasa untuk mengumpat ataupun untuk menghina orang lain ataupun untuk menyalahkan orang lain dengan bahasa yang hilang terus adab kesopanan. Mungkin sedikit ta'liq daripada Habib. Kalau kita melihat falsafah puasa yang digariskan oleh baginda Rasulullah, dan pada hakikatnya setiap ibadah itu ada falsafahnya sendiri. Jadi kalau seseorang beribadah tidak mendapatkan hikmah dan falsafah daripada puasa atau ibadah yang diletakkan hikmah itu oleh Allah, bermakna ibadahnya akan menjadi ibadah suri, ibadah yang bersifat gambaran luarannya saja, tak ada hakikat ibadah yang didapat disebabkan tak sampai kepada matlamat ibadah itu. Ada satu tajuk atau buku yang ditulis namanya Hikmatut Tashri', yakni setiap syariat itu ada hikmahnya, seperti kalau salat untuk mencegah diri daripada perbuatan keji dan mungkar, kemudian zakat untuk kita bersih daripada sifat kedekut dan punya belas kasihan kepada orang. Puasa ini merangkumi kepada tiga aspek utama. Yang pertama adalah hati, yang kedua adalah lisan, yang ketiga adalah perbuatan anggota badan yang lainnya. Kalau kita melihat dalam suasana sekarang ini, adalah merupakan peluang besar bagi kita melalui amal ibadah puasa ini untuk menaik tarafkan kedudukan daripada tiga perkara yang saya sebutkan tadi. Hati, lisan, dan juga anggota tubuh badan. Ini kita punya jentera. Ini kita punya rakyat. Dan kita jadi pemimpinnya. Jadi kita ini kalau boleh digambarkan, manusia ini adalah sebuah negara. Memiliki rakyat dan juga ada pemimpin. Kita punya rakyat adalah kita punya anggota badan kita. Seseorang bila mana berada di bulan Ramadan adalah menjadikan bulan Ramadan sebagai madrasah untuk sampai kepada falsafahnya. Yang paling utama sekali adalah menjaga anggota badan. Man lam yada' qawla az-zur wal 'amal bihi falaysa lillahi hajah fi an yada'a ta'amahu wa syarabah. Orang yang dia tidak dapat mencegah lisannya daripada berkata jahat dan tidak dapat mencegah anggota badannya daripada berbuat jahat, maka Allah tak perlu kepadanya kalaupun dia tinggalkan makan dan minum. Nabi tak katakan walaupun dia puasa. Tapi kalau dia tinggalkan makan dan minum, tak dinamakan puasa pun kalau seseorang tak dapat mencegah lisannya dan anggota badannya, yakni haba'an manthura, ibadahnya tak berkualiti. Apa sebabnya? Tak dapat menerjemahkan hakikat puasa pada lisan dan juga pada anggota badannya. Ini yang pertama. Yang kedua adalah carilah makna rahmat di dalam hati ini melalui amal ibadah puasa.
Allah Subhanahu wa taala jadikan puasa ini sebagai wasilah untuk kita mendapatkan hajat kita dari Allah Subhanahu wa taala, diiringkan puasa dengan salat. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bisabri wassalah. Salah satu penafsiran as-sabr di sini as-shaum. Karena dalam sabda Nabi ketika memberitahukan tentang puasa ini, wa huwa syahrus sabri. Bulan Ramadan ini bulan sabar. Oleh karena ada kaitan antara sabar dengan puasa, ahlu tafsir menafsirkan ista'inu bis sabri wassalah, maksudnya bis saumi wassalah, yakni dengan puasa dan juga dengan salat. Dijadikan wasilah memohon pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk dapat kita membersihkan kita punya hati supaya tak ada dengki kepada orang, tak ada benci dengan orang, dan penyakit yang paling berbahaya bagi manusia ini adalah penyakit hasad, dengki dan benci. Ini yang perlu untuk kita capai sebelum kita masuk puasa, azam untuk kita bersihkan diri kita daripada dua penyakit dalam hati ini. Kata Nabi dalam hadisnya, dabba ilaikum da'ul umam, akan menimpa kepada kamu penyakit yang menimpa kepada umat. Penyakit itu adalah pencukur kepada agama, yaitu al-hasadu wal baghdha. Hasad, dengki dan benci. Dan ini adalah bahaya. Ini kalau penyakit kanser tahap yang tertinggi sekali kepada hati dan jiwa seseorang. Hasad, dengki dan juga benci. Fahiyal haliqah, la aqulu haliqatu sya'ri, walakinnahu haliqatu din. Maka saya rasa persiapan utama menghadapi Ramadan yang akan kita hadapi ini adalah berazam untuk kita membersihkan kita punya hati daripada dua penyakit ini yang paling penting sekali. Hasad, dengki dan benci. Yang kedua adalah menjadikan Ramadan madrasah untuk mendidik kita punya lisan dan anggota tubuh badan untuk berkata yang baik atau keep silent. Yang kedua adalah memandu anggota badan kita, rakyat kita ini kepada hal-hal yang membawa kebaikan. Saya rasa itu untuk saya sendiri dan untuk menjadi perkongsian sama-sama. Allahu a'lam. Tak dengar dia. Ya. Suara Ustaz saya tadi tak dengar. Jaga lidah bukan semata-mata lidah yang di mulut, tetapi juga lidah yang di jari kita, jari-jari kita. Inilah yang paling selalu sekali sekarang ni, yang di sini. Fadil Ustaz Syed Syarizan, mungkin nak tambah lagi kaitan dengan kita panggil apa ni, bulan Ramadan kita ni. Dan mungkin ada soalan daripada sahabat kita di Facebook. Facebook sebenarnya banyak soalan daripada tadi. Saya tak sempat nak tengok satu-satu. Cuma yang saya sempat nampak tadi sebab ditanya berulang kali. Dia kata tentang sebab bila Habib sebutkan tadi tentang kitab Imam Al-Ghazali, dan Imam Al-Ghazali masterpiece-nya adalah kitab Ihya Ulumuddin. Dan kitab Ihya Ulumuddin ini pula selalu ditahmah sebagai kitab yang banyak membawa hadis-hadis palsu. Dikatakan begitu. Sampai dikutuk, dihina dan sebagainya. Dan kitab Ihya Ulumuddin bila bawakan hadis-hadisnya, maka mungkin ada yang kata ini hadis Ihya, tolak terus. Kadang-kadang begitu. Ataupun yang Imam Al-Ghazali bawa, ini tolak terus. Bahkan tadi yang Habib sebutkan hadis tadi pun, kita tak nafi kalau tiba-tiba nanti ada yang kata ini hadis ni palsu apa semua. Tadi Ustaz Syariza dah sebut sikit tentang hadis yang lemah, yang boleh diguna pakai, boleh dimanfaatkan sebenarnya, boleh digunakan khusus untuk fadailul amal, bukan untuk asas akidah dan sebagainya. Dan hadis-hadis berkaitan dengan puasa ni pun kita tahu ada beberapa hadis yang mungkin hadis yang dikategorikan oleh para ulama sebagai hadis yang dhaif, tetapi diguna pakai oleh jutaan para ulama terdahulu. Mereka gunakan hadis-hadis tersebut. Macam yang saya sebutkan tadi, 5 perkara yang membatalkan pahala puasa tu, daripada zaman Imam Ahmad bin Hanbal lagi Imam Ahmad gunakan hadis ni untuk menjadikan hujah lagi, bukan semata-mata fadailul amal, bahkan jadi hujah hukum bagi beliau. Walaupun kemudiannya orang kata hadis tu dhaif dan sebagainya. Jadi Ustaz Syarizan mungkin tambah sikit. Ini termasuk dalam jaga mulut juga sebenarnya. Menjaga apa? Lidah kita dan jari kita daripada senang-senang menuduh itu dan ini. Silakan.
Ini lidah yang lebih aula kita jaga. Asyaddu hifzan, iaitu lidah terhadap ulama. Keberanian kita mencela ulama dan sebagainya. Baik, berkaitan dengan kitab Ihya Ulumuddin ni, kitab yang sangat agung yang dikarang oleh ulama yang sangat agung, iaitu Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah taala. Ulama dalam pelbagai bidang, al-mutafannin, ya. Ada dakwaan mengatakan banyak hadis palsu. Ada kata 300 dan sebagainya. Kalau kita lihat dalam hal ni, Al-Imam Ghazali, tak silap saya, dia kumpulkan hadis dalam kitab Ihya Ulumuddin hampir 2,000 kalau tak silap. Kalau ditemui tu ada hadis palsu dikatakan 300, bayangkan berapa banyak hadis dikumpul. Nak bandingkan dengan kita ni, hadis 40 pun tak habis hafal lagi. Bila tanya cuba baca hadis innamal a'malu binniyat, itu pun tergagap-gagap. Itu salah i'rab, salah baris, confirm. Ya, ini kadang-kadang kita yang baca Al-Quran yang ada baris pun salah. Bayangkan. Apatah lagi nak kumpulkan hadis sebanyak lebih daripada 1,000 dibukukan. Dan yang dikatakan 300 hadis tu ada kajian yang seterusnya. Al-Imam Az-Zabidi, Murtada Az-Zabidi, dia mengkaji balik, dia kata tak, sepatutnya yang palsu tu tidaklah sampai 300, lebih kurang. Dan ada kajian terakhir, ulama-ulama daripada bumi India, daripada tanah Arab sendiri, dia kata dikaji sebenarnya bukan sampai beratus-ratus pun. Kalau ada pun hadis palsu tu yang dikaji, lebih kurang tak sampai 30, lebih kurang 25. Bayangkan dalam 2,000 hadis, hanya beberapa yang boleh dikira dengan jari sajalah. Itu pun boleh dikatakan, kalau sedikit yang ada, boleh dikatakan minal ma'fuat, benda yang dimaafkan. Maksudnya Imam Ghazali manusia biasa, ada kesilapan. Kalau Imam Ghazali ada kesilapan, kita jauh lagi banyak silap. Lagi jauh banyak. Kalau Imam Ghazali salah 25 hadis, kita mungkin salah 2,500 hadis. Itu kita. Sepatutnya. Jadi memang ada kajian-kajian khusus, boleh cari, dan saya pun tak berapa ingat ada ulama siapa daripada Pakistan ke India, saya tak silap, dia buat kajian, dia kata bahawa hadis yang disebut oleh Imam Al-Iraqi la aslalahu, bukan Imam Iraqi kata maudhu', dia kata la aslalahu. Ada yang kata dia tak jumpa, tapi ada ulama yang jumpa mutaba'at yang mana dia injibar, dia menguatkan antara satu sama lain. Maka hadis yang dikatakan kebanyakan palsu itu sebenarnya tidaklah palsu. Dia naik kepada dhaif jiddan, kepada dhaif pun ada juga. Ada yang dhaif kepada hasan. Jadi kalau nak kata tak ditolak, kadang-kadang bukan saja dari segi sudut satu itu saja, tapi ada perkara-perkara yang golongan tak senang hati, yang boleh tak terima khilaf. Benda ni khilaf. Imam Ghazali berpendapat begini, dia menyokong pendapat itu. Dan Imam Ghazali tidak menyokong pendapatnya, maka dia rasa ini pendapat yang tak boleh dipakai, kita perlu menyesatkan. Banyak sekali lah mereka tak faham hakikat tasawuf, tapi hakikat yang sepatutnya kalau kita berguru dengan betul-betul, kita mengkaji dengan betul-betul, dan kita tak heran golongan macam ni dia menyesatkan. Sedangkan hadis dhaif sendiri pun disamakan dengan hadis palsu. Yang hadis dhaif yang ramai sekali ulama beramal dengannya, dia sendiri menolak. Bayangkan ulama beramal, dia bertolak. Tak apalah kalau dia nak tolak, itu hak masing-masing. Tetapi dari segi sudut menghormati amalan para ulama, menghormati bahawa apa yang disepakati oleh para ulama tidak boleh kita nafikan. Namun dalam hal ni kalau saya teringatlah, ya, Imam Ahmad dia masukkan ada hadis dhaif di dalam Musnad Imam Ahmad hampir 40,000. Anaknya Abdullah bertanya, adakah hadis ni sahih? Imam Ahmad kata semua hadis dalam ni boleh beramal. Ya, dan ada riwayat daripada Imam Ahmad, Imam Ahmad juga mengambil hadis dhaif untuk digunakan hujah syar'iyah, hukum fiqh. Dan kalau disebutkan Imam At-Tirmizi juga banyak, ada beberapa mencampurkan hadis dhaif di dalam kitab sunannya. Yang mana dia kata dalam kitab aku ini semua diamalkan oleh para ulama salaf kecuali 3 hadis saja. Maksudnya 3 hadis ni memang tidak diamalkan, yang selainnya yang ribuan tu diamalkan, termasuk yang dhaif sekalipun. Ini membuktikan ya, yang banyaknya hadis dhaif dalam kitab Ihya Ulumuddin tapi yang boleh diamal. Dan dakwaan hadis yang palsu sebenarnya tidaklah sebanyak yang dikaitkan dengan ratusan jumlah yang besar, tapi cuma bilangan yang agak kecil. Yang ini tidak menjatuhkan kredibiliti Imam Ghazali, seorang ulama yang sangat agung, sehingga para ulama selepas beliau menggelarnya sebagai hujjatul Islam. Wallahu a'lam. Ya. Allah. Anda tertarik tadi Ustaz Syed Sharizan sebut kita
Mungkin dalam hadis tu, dalam kitab itu mungkin ada beberapa puluh yang silap, tetapi kita beribu-ribu yang tersilap kan. Bahkan ada yang disebutkan begini, ulama mungkin bercakap 1000, satu yang tersilap sebab mereka tidak maksum. Tetapi kita baru bercakap 10, 13 dah silap. Jadi yang belum cakap tu pun silap dah. Jadi jangan kita rasa macam alah ulama tak maksum. Mereka ni pun tak maksum juga kan, macam tu. Memang betul ulama tidak maksum. Tetapi berbeza, jangan samakan kita dengan mereka. Jangan sekali-kali kita letakkan macam sama aja satu level kita dengan para ulama yang terdahulu. Ini adab kita dengan para ulama. Nak jumpa dengan bulan Ramadan, bersihkan hati. Salah satu daripada hati yang kita nak perlu bersihkan adalah kita bersihkan hati kita dalam bersangka-sangka dengan sangkaan yang buruk, lagi-lagi kepada para ulama yang begitu hebat, yang telah memberikan manfaat kepada jutaan bahkan bilion umat Islam di seluruh dunia. Dan alhamdulillah. Kemudiannya dah jam 11. Cepat je masa berlalu ya. Lagi-lagi sebab kita dah minum kopi jadi agak segar. Okey. Sebab ada yang mesej tadi, dia kata Ustaz tolong tambah, jangan berhenti pukul 11 dia kata. Dia macam ni, kita tak nak lama sangat sebab besok pagi Habib ada kuliah subuh juga. Setiap pagi Habib kuliah subuh? InsyaAllah. InsyaAllah. Ada kuliah subuh, ada baca Wirdul Latif dulu dan ada kuliah subuh pada pagi-pagi, jadi boleh menontonnya di Darmedia TV. Di Facebook Darmedia boleh tonton insya-Allah, boleh baca Wirdul Latif bersama-sama dan boleh mendengar kuliah tu. Jadi yang rasa tak puas lagi pada malam ni boleh tonton pada waktu pagi insya-Allah. Dan sedikit pada penghujung, kita rasa mungkin penghujung tadi ada soalan yang rasa penting juga untuk jawab sebab bulan Ramadan ni kita biasa selepas daripada 4 rakaat tu kita ada baca selawat dan kita ada sebut Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kita ada sebut radhiyallahu an. Lepas tu pergi pada Sayyidina Umar bin Khattab, kita sebut radhiyallahu an. Pergi pada Sayyidina Uthman bin Affan, kita sebut radhiyallahu an. Maka ada soalan di sini disebutkan, adakah bila sebut Sayyidina Ali, bila sebut karramallahu wajhah adalah satu benda yang sesat kerana datangnya dari Syiah? Jadi ini soalan dari follower kita di Facebook. Dia kata jadi tak boleh sebut karramallahu wajhah kepada Sayyidina Ali, hanya boleh sebut radhiyallahu anhu seperti mana para sahabat yang lain. Dan adakah bila kita sebut karramallahu wajhah bermakna kita Syiah ataupun kita melebihkan Sayyidina Ali berbanding dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab dan sahabat-sahabat yang lain. Jadi ini mungkin Abi Ali boleh sedikit komen. Ya. Kita bertaradhi kepada sahabah ini mengikut kepada sunnatnya Allah Subhanahu wa taala sendiri dalam Al-Quran yang menyebutkan tentang ridhanya Allah kepada mereka dan mereka ridha kepada Allah. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ridha kepada mereka dan mereka ridha kepada Allah. Maka berpunca daripada ridhanya Allah kepada para sahabat, kita pun mengucapkan radhiyallahu anhum. Salah seorang daripada mereka para sahabat adalah Sayyidina Ali sendiri. Selain daripada 3 para khulafa, hanya pada giliran Sayyidina Ali memang kita tetap menyebutkan radhiyallahu anhu, hanya pada bahagian karramallahu wajhah itu disabitkan daripada sejarah kepribadian atau biografi Sayyidina Ali sendiri yang digelari dengan kalimat karramallahu wajhah, semoga Allah memuliakan wajahnya, disebabkan oleh karena tidak pernah beliau sujud kepada berhala daripada kecilnya, disebabkan oleh karena terdidik di rumah baginda Rasulullah. Dalam riwayat yang lain dinyatakan kalau beliau tidak pernah melihat kemaluannya sendiri. Maka dengan 2 sebab ini beliau mendapat gelaran karramallahu wajhah. Gelaran itu tidak mengubah status kemuliaan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq berbandingkan kepada yang lainnya daripada para sahabat. Dan ini kemuliaan Sayyidina Abu Bakar nas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika ditanya siapa orang bermulia setelah Rasulullah, dijawab Abu Bakar. Dan
ridhanya Rasulullah untuk Sayyidina Abu Bakar menggantikan baginda setelah wafatnya adalah satu pertanda akan kedudukan Sayyidina Abu Bakar yang lebih mulia berbandingkan kepada sahabat-sahabat yang lain. Bahkan Sayyidina Ali sendiri mengakui tentang kemuliaan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Maka tidak timbul memuliakan Sayyidina Ali lebih daripada yang lainnya. Hanya yang menjadi titik permasalahan bagi kita yang mungkin sedar atau tidak, setiap kali diceritakan tentang Ahlul Bait, baik itu Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan dan juga Sayyidina Husain dan yang lain-lainnya, Siti Fatimah Zahra, Siti Khadijah contohnya. Bila mana bercerita tentang Ahlul Bait terus akan dituduh sebagai Syiah, kita secara tidak langsung akan menguburkan biografi sirah Ahlul Bait itu sendiri, yang mana pegangan utama Ahli Sunnah wal Jamaah di dalam prinsipnya adalah menghormati Ahlul Bait dan juga menghormati ahli keluarga Nabi Muhammad SAW. Tidak ada mana-mana aliran yang menempatkan kedudukan Ahlul Bait seperti mana Ahli Sunnah wal Jamaah. Termasuk golongan yang membawa bendera cinta kepada Ahlul Bait sendiri tidak menepati sebenarnya seperti mana Ahli Sunnah wal Jamaah sendiri yang menghargai, menghormati tentang Ahlul Bait. Bila mana kita melihat hatta daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dalam Sahihul Bukhari sendiri dinyatakan la garabatu Rasulillah, kerabat Rasulullah lebih utama untuk aku sambung berbandingkan kepada kerabatku sendiri. Hargai hak Muhammad pada ahli keluarganya. Demikian kata-kata Sayyidina Umar pun juga, Sayyidina Uthman pun juga. Jadi as-sahabah dalam sikapnya kepada Ahlul Bait adalah penuh dengan penghormatan. Namun karena dahsyatnya pihak-pihak tertentu yang kalau kita berbicara Ahlul Bait akan dituduh kepada golongan yang sesat, golongan-golongan Rafidhah, maka orang takut nak berbicara tentang Ahlul Bait. Dengan demikian, sejarah Ahlul Bait tidak pernah diangkat sehingga terkubur atau diambil oleh orang lain, golongan yang lain, dengan diceritakan dengan tidak benar. Dengan demikian, kita tidak memberikan hak yang telah ditetapkan oleh Allah terhadap Ahlul Bait seperti mana dinyatakan oleh Allah dalam Al-Quran, innama yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tathira, dan juga yang menjadi perhatian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa itu mungkin yang jadi sedikit penjelasan daripada saya berkenaan dengan 4 khalifah. Barakallahu fikum. Okey, saya Syahrizan nak tambah tu. Tambah sikit. Tu. Kalau kata karramallahu wajha, iaitu amalan Syiah, kita ahli sunnah tidak boleh tasyabbuh dengan Syiah. Kalau kita buka dalam Sahih Al-Bukhari, dalam Kitabul Maghazi, iaitu Imam Al-Bukhari dia letak alaihi salam kepada Sayyidina Ali. Dalam Kitabul Maghazi, buka mana-mana naskah sekalipun, kalau macam tu adakah Imam Bukhari ni Syiah? Kalau kita tengok dari segi sudut amalan orang Syiah sekarang, mereka tak sama Imam 12 mereka kata alaihi salam, tapi dalam Sahih Bukhari ada Ali bin Abi Talib alaihi salam dalam Kitabul Maghazi yang sempat saya tengok tadilah, itu sebagai tambahan. Jadi tak semestinya kalau orang Syiah beramal, kita sama, tak ada. Persamaan tu kadang-kadang ada, kita tak nafikan. Tak semestinya persamaan itu menyebabkan kita ambil dari mereka, tidak sama sekali. Wallahu a'lam. Orang kita ada yang sampai tongkat Ali pun dia takut. Jadi ada yang sebut tadi, dia kata, Habib jangan minum tongkat Ali malam ni, nanti orang tuduh Syiah. Tapi saya tak minum kopi tongkat Ali, minum kopi dalgona. Okey, alhamdulillah. Jadi Ustaz Syahrizan mungkin sedikit kesimpulan di hujung. Hujung tu Masya Allah, Habib dah beri kata kalam jami' mani'. Dah boleh nak bagi simpulan lagi. Fikumul barakah, fikumul barakah. Waalaikumsalam insya-Allah. Cuma ana nak putuskan sedikit, maksudnya Ramadan ni datang hanya setahun sekali. Cuma jadikanlah Ramadan ni seolah-olah Ramadan yang terakhir dalam hidup kita. Itu saja. Maksudnya Ramadan datang setahun sekali, penuh barakah dan rahmah. Tapi bila kita bertemu Ramadan, anggaplah Ramadan ini Ramadan yang terakhir. Mungkin tahun depan kita tak bertemu lagi.
Jadi all out lah insya-Allah, dengan berkat kesungguhan, berkat qahwah dan tidur sekejap, tenaga kuat untuk kita terus beribadah. Wallahu a'lam. Ramadan yang terakhir ya. Selalu andaikan Ramadan yang terakhir. Bukan kata Ramadan yang terakhir, bahkan solat kita pun setiap kali kita solat, kita apa? Solat al-muwaddi'. Solat orang yang mengucapkan selamat tinggal. Selamat tinggal kepada dunia yang mengganggu hati, dan juga mungkin solat yang terakhir yang kita akan tinggalkan dunia terus selama-lamanya. Jadi begitu juga dengan Ramadan. Ramadan kita adalah Ramadan yang seolah-olah Ramadan yang terakhir, yang mungkin kita tak jumpa lagi sampai bila-bila. Jadi kita akan lebih semangat, lebih kuat, lebih berkualiti Ramadan kita pada tahun ini insya-Allah. Jadi kalau nak tidur pun mungkin risau nak tidur lama-lama. sebab rasa rugi kalau aku tidur lama ni. Kalau Ramadan ni last sekali, tahun depan tak ada lagi, habis. Rugi aku sebab dapat pahala tidur aja. Dapat pahala juga. Tapi pahala tidur takkan sama dengan pahala baca Quran. Ya. Pahala dan sebagainya. Okey, seterusnya mungkin ialah Habib, mungkin sedikit kesimpulan daripada perbincangan kita, ataupun mungkin sedikit kita panggil taujihat lagi di penghujung ni. Tafadhal masykur. Ya, saya rasa apa yang disampaikan kita tip-tip yang perlu untuk menjadi sumber inspirasi bagi kita semua. Hanya momentum Ramadan kali ini agak istimewa dengan serba keadaan yang kita hadapi sekarang dalam keadaan PKP mungkin akan jauh berbeza dengan kebiasaan. Di sini saya rasa kita perlu untuk menjadikan rumah kita masjid. Perlu untuk diimarahkan. Kalau di dalam hadis terbiasa menjadi makmum di masjid atau di surau, ketua keluarga dah mula belajar untuk menjadi imam, memberanikan diri untuk memandu keluarga ini, bahtera keluarga di jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mungkin dan yang terakhir saya rasa momentum yang perlu untuk menjadi pegangan kepada kita, doa kita kena lebih. Khususnya di bulan Ramadan, doa shaim mustajab, doa orang berpuasa ini mustajab, dan kita amat memerlukan tadharru', yakni merendahkan diri di hadapan Allah, menangis di hadapan Allah agar supaya wabak yang menimpa umat manusia ini diangkat, khususnya daripada negara kita ini insya-Allah. Jadi pesanan saya untuk saya sendiri dan untuk kepada semua, jadikan rumah kita masjid. Belajar memimpin rumah tangga untuk mengimamkan solat wajib dan solat tarawih, dan banyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala di saat-saat dan hari-hari yang mustajab. Allahu a'lam. Kita ucapkan terima kasih, dan mungkin antara doa yang paling banyak kita perlu sebutkan dalam tempoh 2 hari ini adalah mudah-mudahan Allah menyampaikan kita ke bulan Ramadan. Dalam tempoh tak sampai 2 hari lagi ni, tak sampai 48 jam lagi kita nak bertemu bulan Ramadan ni, sepatutnya ada debaran dalam jiwa kita. Aku sempat tak jumpa Ramadan. Jadi terpanjatkan selalu doa, Allahumma ballighna Ramadan. Allah sampaikan kami ke bulan Ramadan. Dan mungkin kalau kita berada di rumah sekarang ni pun, dengan keinginan kita sebenarnya untuk solat berjemaah di masjid, tetap kita mendapat pahala seperti mana kita pergi ke masjid. Sebab kita ada satu keinginan dan kebiasaan solat di masjid pada tahun-tahun yang sebelumnya, maka solat kita di rumah pada tahun ini pun mudah-mudahan kita beroleh juga pahala seperti mana kita pergi ke masjid. Jadi untung tahun ni PKP ni kita besarkan, kita gunakan, manfaatkan sepenuhnya PKP untuk mendapat pahala yang sebanyak-banyaknya. Dan kita ucapkan terima kasih banyak sekali lagi kepada Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid dan juga Habib Syarizan bin Agil atas sumbangan mereka pada malam ini, manfaat, mutiara-mutiara kata, mutiara-mutiara ilmu yang telah dicucurkan kepada kita semua pada malam ini. Kita tangguhkan dahulu dengan sedikit doa daripada Al-Habib Ali. Marilah sama-sama kita menadah tangan. Saya rasa
Ustaz Syed Abdul Qadir yang memulai, minhul mubtada wa minhul mukhtatam. Antum yang mula, antum yang kena tutup. Jadi saya offer kepada antum untuk mengakhiri dengan doa, kita aminkan sama-sama. Tapi ini permintaan daripada sahibul ghurfah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaik anta kama thanaita 'ala nafsik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tuqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا فيما بقي من شعبان وبلغنا رمضان وإنا على الصيام والقيام تلاوة القرآن واحفظ من الآثام يا عزيز يا علام. واجعل هذا رمضان من أبرك الشهور ومن أنفع الشهور ومن أخير الشهور برحمتك أرحم الراحمين. واجعل قدومها قدوما مبارك علينا وعلى المسلمين في المشارق والمغارب يا رباه يا غوثاه. واجعل مجيء هذا الشهر الكريم سببا لرفع البلاء والوباء على الأمة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. Ya Allah, berkati kami semua daripada baki hari-hari yang akan menghadapi bulan Ramadan. Sampaikan kami kepada bulan Ramadan untuk dapat beribadah di bulan Ramadan, berpuasa yang sempurna, mengimarahkan bulan Ramadan dengan tarawih, dengan Quran, dan juga beribadah kepada Engkau semaksimal mungkin ya Rabbal Alamin. Dan jadikan kedatangan bulan Ramadan sebab diangkatnya bala dan wabak daripada umat manusia secara amnya dan daripada Malaysia secara khususnya ya Rabbal Alamin. Ya Arhamar Rahimin, berikan keutamaan kepada kami untuk beribadah mendekatkan diri kepada Engkau dan Engkau ridha kepada kami ya Rabbal Alamin. Jadikan Ramadan ini adalah sebab untuk mendidik kepada hati kami, sebab untuk mendidik minda kami, sebab untuk menjaga lisan dan anggota badan kami sehingga kami dapat asa ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, Engkau buka Ramadan ini dengan rahmah dan juga maghfirah dan juga pembebasan daripada api neraka. Catatlah nama-nama kami, nama ahli keluarga kami dan orang-orang yang kami sayangi daripada dan semua umat Islam dalam golongan yang Engkau rahmati, Engkau ampuni dan Engkau catat nama mereka dalam golongan orang-orang yang Engkau bebaskan daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Ya Allah, bila mana datang bulan Ramadan akan diseru kepada umat Islam, wahai yang mahu kebaikan, mari datang. Wahai yang ingin berbuat kejahatan, berhentilah kamu. Ya Allah, jadikanlah kami dalam golongan orang-orang yang mendengar seruan ini untuk beribadah semaksimal mungkin dan berhenti daripada segala kejahatan yang dilakukan oleh hati, yang dilakukan oleh tangan, yang dilakukan oleh lisan, yang dilakukan oleh tubuh badan. Ya Rabbal Alamin, jadikanlah kami orang yang mampu mengawal hawa nafsu dan mengawal emosi. Ya Rabbah, jadikan Ramadan ini lebih baik daripada Ramadan yang lalu dan jadikan ilmunya pada malam hari ini dan kepada menyaksikan penonton di mana saja mereka berada, mudah-mudahan diberikan kekuatan oleh Allah, diberi kesabaran oleh Allah, diberkati rumah masing-masing imarah dengan ibadah insya-Allah, menjadi rumahku syurgaku ya Rabbal Alamin, dipenuhi rumah-rumah mereka dengan keharmonian, dengan kesejahteraan, dengan kerukunan, dijauhkan daripada persengketaan rumah tangga, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala hubungan pasangan suami istri, orang tua dan anak adalah pasangan yang baik, pasangan yang saling menghormati dan saling menyayangi ya Rabbal Alamin. Angkalah darjat dua ustaz kami yang telah menyampaikan, Syed Abdul Qadir bin Husain Al-Jufri dan juga Syed Syahrizan bin Aqil Al-Attas. Angkalah darjat mereka ya Rabbal Alamin, jadikan mereka dalam golongan orang-orang mendatangkan manfaat untuk umat manusia ya Rabbal Alamin. Wa jalla min ad-dallina ilaika bi ikhlasin wa sidqin wa qabul واستعملنا لقيام هذه الشريعة مع الإخلاص والصدق والقبول منك يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.